Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ya Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah pada jemaah dirahmati Allah. Insyaallah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Fathul Qarib. Uh, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi insya Allah tanpa buang masa kita akan terus masuk kepada uh, bahagian yang kita berhenti pada minggu yang lepas. Kita masih membicarakan tentang hukum mahkam yang bersangkut paut dengan tahanan perang ya. Um, jadi kita telah sampai ini kepada apa yang penulis ini mengatakan. Ya akhir sekali kita membicarakan di sini. Maka beliau membicarakan Berkenaan dengan Kalau sekiranya tahanan perang masuk Islam Bagaimana kita melakukan Maka beliau mengatakan Waman aslama minal kufari qabla al asri Barang siapa yang ni Daripada tahanan perang yang masuk Islam Di kalangan orang yang bukan Islam Masuk Islam qabla al asri Sebelum yang ni ditawan Sebelum ditawan Yang ni misalnya kita berlaku Ada berlaku yang peperangan jihad Dan sebelum yang ini mereka ditawan Yang ini mereka masuk Masuk ke dalam agama Islam Dan ini berlaku uh, dikatakan dalam peperangan Yarmouk Ini sebagai misal uh, Apabila berlaku peperangan Salah seorang daripada tentera mereka yang terkenal Masuk ke dalam agama Islam dan perang dengan orang Islam Jadi dalam sejarah kita ada banyak yang berlaku seperti seperti ini Jadi apakah hukum bagi mereka? Maka dikatakan A'i asril imamilahu ahraza malahu wa wadamahu wa auladihi ani kalau dia masuk Islam sebelum ditangkap maka dia telah menyelamatkan hartanya darahnya dan juga anak-anak yang kecilnya daripada ditawan. yang ini maksudnya apabila dia masuk Islam maka kita tidak boleh menawannya sebab dia sudah sekarang ini menjadi salah seorang daripada saudara kita di dalam di dalam agama Islam wa hukum wa hukima bi islamihim taba'an lahu jadi anak-anak ni yang kecil juga dikirakan sebagai anak-anak Islam taba'an lahu yang ni ikut yang ni kepada bapa mereka ataupun ibu mereka yang telah masuk yang telah masuk Islam jadi kalau salah satu daripada ibu bapa ni masuk Islam kita menghukumkan anak-anak mereka juga masuk Islam dan kita tidak boleh menawan mereka tidak boleh menawan bapa ni ataupun ibunya dan kita tidak boleh menawan anak-anaknya. Ini yang beliau ini mengatakan. Keadaan yang mana seorang tawanan perang Sebelum ini ditawan masuk Islam Bi khilafil balirin Tapi beza dengan anak yang sudah balir Orang ini ada anak yang sudah balir Maka dengan Islam bapanya ataupun ibunya Bukan bermaksud mereka juga masuk Islam Sebab orang yang balir seperti mana kita mengetahui Dia adalah mukallaf Maka sama ada dia masuk Islam ataupun dia tidak masuk Islam Maka dengan Islam ibu bapanya tidak menjadikannya seorang Muslim fala ya'simuhum islamu abihim maka islam bapa mereka tidak menyelamatkan mereka daripada tawanan yakni kalau bapa mereka masuk islam tapi anak ni yang sudah balik tidak masuk islam maka kalau mereka termasuk dalam tawanan maka mereka akan tetap ini ditawan walaupun bapa mereka telah masuk islam sebab kita mengatakan islamnya bapa mereka tidak mengislamkan mereka sebab mereka sudah balik tapi berbeza kalau sekiranya anak yang kecil sirar auladi seperti mana penulis ini mengatakan maka mereka dihukumkan ini sebagai sebagai muslim wa islamul jaddi ya'simu aidan al walad as islam yang ini datuk akan menyebabkan cucu yang kecil juga dihukumkan sebagai seorang muslim wa islamul kafiri la ya'simu zaujatahu an istiqaqiha yani islam seorang yang kafir tidak akan menyebabkan isterinya terselamat yang ini daripada Daripada dijadikan sebagai hamba sahaya apabila ditangkap dalam tawanan. Yang ini suami ni masuk Islam tapi isteri tak masuk Islam. Maka isteri di, di, di ditawan misalnya. Maka isteri ni dijadikan ini sebagai hamba sahaya. Maka suaminya walaupun yang ini masuk Islam tidak menye, bermaksud isterinya selamat daripada perkara tersebut. Yeah. Walaukah hamilan. Walaupun yang ini isterinya itu hamil. Yang ini sedang yang ini mengandung fa ini sturiq turiq, turiq qat, qati fa ini sturiqat in qata'a nikahuhu fil hal kalau sekiranya isteri dia tadi ditawan dan dijadikan hamba sahaya maka perkahwinan mereka terus yakni langsung yakni terputus langsung tipu terputus penulis mengatakan fil hal yakni dengan berlakunya tawanan dan belan berlakunya ia menjadi hamba sahaya seperti mana kita mengatakan wanita dan kanak-kanak apabila ditawan maka mereka dijadikan sebagai sebagai hamba sahaya <coughs> maka Perkahwinan mereka ini terputus Perkahwinan mereka terputus Jadi di sini kita faham Anak-anak kalau belum balir Maka dia ikut ini Agama ibu bapanya Kalau sudah balir ini tidak Mengikut ini agama ini ibu bapanya Maka kalau mereka tetap dalam kekufuran Maka mereka dikenakan ini Apa yang kita menyebut tentang hukum mahkam tawanan, tawanan ini perang wa yuhkamu li bi islami inda wujudi thalathati asbab sekarang yang ini penulis yang ini beliau akan membicarakan tentang bagaimana kita nak menghukumkan budak yang kecil yang belum balik sebagai seorang muslim. Jadi dia mengatakan ada tiga sebab yang mana kita menjadikan dia seorang muslim. Nombor satu dia mengatakan ahaduha ayuslima ahadu abawaihi. Ini seperti mana tadi kita mengatakan. Salah satu daripada kedua ibu bapa ni masuk Islam. Sama ada bapa ni masuk Islam, Ataupun ibu dia masuk Islam Maka anak itu adalah Muslim Anak itu adalah Muslim Kalau salah satu daripada ibu bapa ni masuk ke dalam agama Islam Ini yang penulis mengatakan FAYUH KAMULAHU bi islamihi taba'an lahuma Maka kita menghukumkan anak sebagai Muslim taba' Yang sebagai ikutan bagi keislaman Kedua ibu bapa ni ataupun salah satu daripada mereka Wa amma man balara Tetapi bagi mereka yang sudah balir Dalam keadaan majnun Yang dalam keadaan gila ataupun balara aqilan summa junna faqas tapi kalau gila misalan anaknya dah balik tapi gila maka hukumnya sama seperti seperti hukum budak yang belum balik yang ini kita menganggapnya ini, ini sebagai seorang muslim kalau salah satu dari bapa ni muslim walaupun kalau sekiranya dia gila walaupun dia sudah balik kita menganggapnya ni sebagai sebagai yang muslim maka hukumnya sama yang ini seperti budak yang belum yang belum balik wasababu tsani Penulis mengatakan sebab ini yang kedua. Jadi sebab yang pertama kita mengatakan salah satu daripada ibu bapa ini masuk Islam maka anak dihukumkan sebagai muslim. Sebab yang kedua mazkurun fi qawlihi aw yasbihi muslimun. Hala kaunihi sabi munfaridan an abawaihi. Sekarang ini misalan ada budak yang belum balir yang ditawan dalam medan pertempuran dan kedua ibu bapanya tidak dijumpa. Tidak ada ibu bapa. Budak yang belum balir dan orang Islam menawannya yakni sebagai sebagai uh, apa kita mengatakan tawanan yang ini perang ha? sebab bayi ini ataupun budak ini ada di kalangan yang ini tawanan maka kalau sekiranya yang menawannya seorang muslim maka kita menghukumkan bayi itu ataupun budak itu sebagai muslim ini yang penulis mengatakan <coughs> seperti mana al Imam Abu Syuja ini mengatakan dalam bol au bihi muslimun yakni muslim menawan yang ini budak itu hala kauni sabi an abawaihi kita tidak dapat menjumpa salah satu daripada ibu bapanya kedua ibu bapanya tidak ada fa in subi yasbiyu ma ahadi abawaihi fala yatba'u lahu tapi kalau sekiranya budak itu ada salah satu daripada ibu bapanya ada maka budak itu tidak dikirakan sebagai seorang muslim kenapa sebab ini salah satu salah seorang daripada ibu bapanya yang ini masih masih ada walaupun yang ini orang yang menawannya adalah seorang muslim jadi orang yang menawannya seorang muslim tidak menjadikan budak itu seorang muslim ini ya, kalau sekiranya ibu bapa ni asal bukan yang ini orang bukan yang ini orang Islam wa ma'na kaunihi ma ahadi abawaihi an yakuna fi jayshin wahidin wa ghanimatin wahidatin yani penulis ini dia syarahkan lagi dia mengatakan uh, budak itu dia bersama salah satu daripada kedua ibu bapanya dengan syarat yang ini mereka dalam pasukan yang satu dan dikirakan ranimah yang satu bukan yang ini yang terpisah. Yang ini misalan kalau bapanya yang ini sudah ditawan dalam peperangan yang lain. Selepas itu anaknya ditawan dalam peperangan yang lain. Maka ini dikirakan yang ini sebagai sudah yang ini terpisah. Tetapi apa yang dimaksudkan kalau ia bersama yang ibu bapanya. Kalau sekiranya mereka dalam tawanan yang sama dalam peperangan yang sama dalam ranimah yakni yang yang sama sebab budak ini dikirakan sebagai ranimah. Jadi kalau ia bersama dengan ibu bapanya maka ia mengikut dengan ibu bapanya dalam tawanan. Kalau sekiranya ia ia tidak bersama ibu bapanya maka kita menghukumkan keislaman yang budak tersebut disebabkan yang menawan mereka adalah seorang muslim. illa anna malikaha la anna malikaha yakunu wahidan. Tetapi bukan maksudnya yang memiliki yakni mereka itu satu orang yang ni mungkin yang ni yang memiliki yang ni mereka itu uh, apa tu uh, kalau sekiranya yakni yang ni uh, yang yang memiliki yang ni mereka itu satu orang maka budak tersebut ini tidak dikirakan ini sebagai muslim kalau sekiranya budak itu bersama yang ni salah seorang yang ni daripada bapanya dengan pemilik yang yang sama walau sabahu zimmiyun wa hamalahu ila daril islam sekarang ini penulis dia membicarakan bagaimana pula kalau yang menawannya adalah seorang kafir zimmi yang menawannya adalah seorang kafir zimmi dan dia mengambil anak itu masuk kepada Darul Islam yang zaman dahulu kita ada Darul Islam dan Darul Harf Darul Islam adalah negara yang Islam yang mengamalkan hukum akam Islam Darul Harf adalah uh, negeri yang ini yang bukan Islam yang tidak mengamalkan hukum, hukum Islam yang ini zaman dahulu kita ada perbezaan yang ketara cuma zaman sekarang ini agak berbeza sikit dengan negeri-negeri uh, Islam yang Uh, uh, mengambil ini, uh, sekularisme ini sebagai mereka punya undang-undang ini dan sebagainya dan berlaku yang banyak ini campur aduk di antara negeri orang Islam dengan negeri yang bukan Islam dan sebagainya cuma zaman sekarang ini walaupun sebahagian ini ulama kita masih membicarakan tentang Darul Harb, Darul Islam sebahagian daripada ulama hari ini mengatakan tidak ada yang ini Darul Harb dan Darul Islam dan kita ada khilaf ini dalam perkara ini yang saya rasa tak perlu saya membicarakan tentang tentang perkara ini tetapi ala kulli hal untuk kita senang ini faham kita balik kepada zaman dahulu misalan kita ada Darul Harb negeri yang, ini yang bukan Islam kita ada Darul Islam negeri yang mengamalkan hukum mahkam hukum mahkam Islam sekarang ini penulis ini mengatakan seorang kafir zimmi yakni zimmi yang maksudnya dia tinggal di negeri Islam dia mengambil Yang uh, ini uh, yakni budak sebagai tawanan di negeri Darul Harb selepas itu dia bawa kepada negeri Islam. Jadi bagaimana ini hukumnya? Ini di sini penulis mengatakan walau sabahu zimmiyun wa hamalahu ila Islam lam yuhkam bi fil asah. Di sini kita ada khilaf dalam mazhab Syafi'i di kalangan ini ashab Syafi'i adakah dengan membawanya kepada Darul Islam budak itu menjadi muslim walaupun yang menawannya seorang zimmi maka pendapat yang asah mengatakan tidak budak itu yakni bukan dikirakan sebagai muslim tetapi dia mengikut agama siapa yang menawannya jadi yang menawannya adalah seorang seorang zimmi bal huwa ala dini sabi lahu jadi dia ikut ini kepada agama kalau zimmi tersebut adalah nasrani budak itu dihukumkan sebagai nasrani dan sebagainya ini adalah sebab ini yang kedua sebab ini yang ketiga penulis mengatakan asbabusani mazgurun fi qawlihi Au yujada ai asbiyu laqitan Fidaril Islam Sekarang ini kita ada negeri Islam Jumpa Laqid Kita dulu telah membicarakan hukum mahkam Laqid Laqid ini adalah bayi yang, yang didapati di dalam negeri Islam Maka kita menghukumkan budak ini sebagai seorang Muslim Wa inka nafiha ahlu zimma Zimmatin fa innahu yakulu musliman Walaupun dalam tempat tersebut ada Zimmi Kafir Zimmi Maka kita menghukumkan budak ini sebagai seorang Muslim Sebab ini tidak diketahui ibu bapanya Ini adalah Laqid terus yang ini kita menganggap ini sebagai seorang muslim. Wa kada lawujida fi dari kuffar wa fiha muslim. Dan begitu juga kalau sekiranya budak ini dijumpai yang ini di tempat negeri yang ini yang bukan Islam dan di dalam yang ini tempat tersebut adalah uh, ada adik orang uh, orang yang ini Islam maka kita menghukumkan budak tersebut ini sebagai sebagai ini seorang muslim. Jadi ini adalah akhir sekali penulis sehingga bicarakan Uh, berkenaan dengan tawanan yang ini peperangan. Selepas itu beliau akan membicarakan tentang ahkam salbi wal wa, wa, wa qasmil ghanimah berkenaan dengan harta peperangan bagaimana kita nak membagikan setelah habis peperangan. Kita akan tangguhkan pada pengajian yang akan datang. Wassallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin.